Welcome back guys. So hari ni kita update sikit setelah beberapa lama kita tak update Proton Saga FLX. Jadi hari ni saya berada di Kefas Autotech Nilai, Negeri Sembilan. So kita nak tengok hari ni update progress modified. Setakat ni K bagi tahu pada saya progress yang dah siap, mounting semua dah siap. Sekarang tinggal kita nak buat piping intercooler dan ada sikit-sikit lagi kerja dekat wiring belakang. So saya akan tunjuk kat korang sebab korang minta maaf sebab lambat sikit sebab K busy dengan kereta drag, lepas tu kereta 4x4. Jadi ada delay dekat situ. Lagipun kereta Saga ni kita tak adalah pakai selalu kan. Kita hanya pakai untuk occasionally je. So let's go. Jom saya tunjuk. Okay, untuk bahagian dalam, wiring dah siap. Meter tu kita dah pasang. Meter dah connect, cuma dashboard belum pasang. Cuma K bagi tahu dekat bahagian fuse box sana, fuse box Mitsubishi Coil agak besar sikit tu. Jadi mungkin dia akan duduk terkeluar sikit lah dekat bahagian bawah passenger sebelah kiri ni. Okay, ni semua wiring, barang-barang kita. Okay, ni apa benda ni? Ini, oh ni tu cooler punya apa benda ni, warranty kot. Okay, itu bahagian pedal minyak. Jom kita tengok bahagian dalam engine. Okay, jadi ni intercooler. Saya pakai intercooler SAT. Intercooler just nice, duduk dekat dalam. Tak perlu kita potong bumper. Dia duduk ngam-ngam kat dalam. So ini rupa enjinnya. Okay, sekarang kita tengah buat piping tu cooler. Nah, pipe pun ada. Okay, terpaksa buat kerja yang urgent dulu. Yang lain semua dah siap, almost siap. Radiator kita pakai radiator asal balik, radiator Saga FLX. Sebab radiator Mitsubishi Coil dia nipis, lebih nipis lagi daripada Saga FLX punya. So okay, cakap better kita pakai Saga FLX punya yang original lah. Okay, ni mounting dia. Ni mounting. Then mounting dalam. Korang boleh tengok bahagian dalam, mounting dalam. Sekejap, boleh masuk dalam sikit. Okay, ni bahagian dalam, mounting dalam. Lagi satu mounting sebelah sini. Okay, ni mounting sebelah driver. So K memang tengah busy sekarang. Kalau kita dapat photostat K ni jadi 3-4K kan, dia boleh jadi laju lah. Tapi tak apa, kita tenang-tenang. Yang penting kerja kita siap. Apa lagi K yang tinggal? Wiring belakang, wiring bontot dia. Wiring bontot. Lepas tu buat wiring intercooler. Wiring intercooler settle lah. Pasang dashboard. Lepas tu tinggal finishing lah. Kemah-kemah apa betul. Kemah-kemah apa yang betul lah. K pun dah barai. Daripada siang bekerja sampai malam. Nazmi steady ya? Ha? Nazmi kekal steady ya? Okay, steady lah. Okay guys, sorry sebab saya lama tak update. So itulah setakat ini progress kita punya Saga FLX. Siap nanti saya akan buat video, kita akan naik genting. Bye bye.